datin-datin, nenek-nenek, semua yang bernama wanita, sempena Hari Wanita Sedunia, A. Razak Ismail menghadiahkan suaranya untuk anda pada malam ini, babe. Ini ibarat macam konsert eksklusif, tidak berbayar, tetapi ianya sebuah sumbangan ikhlas daripada A. Razak Ismail kepada anda semua. Ya. Betul bang eh? Betul. Kan, bukan senang bang, malam ni kita nak berjumpa. Okey, baik. Amalina Ahmad juga bagi bunga yang banyak. Sahabat-sahabat di TikTok, terima kasih. Baik, kita dengarkan lagu Lukisan Rasa. Kalau anda tahu lagu ini, nyanyikan bersama. Panggil mak-mak, panggil ayah-ayah untuk dengarkan lagu ini. Yang gemuruh. Jangan-jangan bersedih. Jangan-jangan begini. Oh, bang, eh?